Maknya rampas handphone pukul 1. Dia ambil plastik, masuk. Dia masuk kepala mak dalam plastik. Kau tak bagi, mak mati. Dia pecah pintu semua, tombol-tombol pintu semua habis. Dia baling pisau kat mak dia lari duduk dalam kereta. PKP ke tak PKP ke, tapi dengan Allah tetap sama. Baik kita tidak melahirkan 4 anak yang kita nak yang 3 tadi. Tak nak yang, kalau tak kira kita dapat anak cacat, syukur alhamdulillah. Sebab itu juga anak syurga. Sebelumnya terima kasih buat para dermawan yang sudah join member dan juga berdonasi di channel ini. Semoga sehat selalu, panjang umur, berkah rezeki dan bahagia keluarganya. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita masih berada di bulan yang masya Allah ya. Semua orang di sini ya banyak merayakan kelahiran baginda Nabi Muhammad SAW, bersyukur ya atas kehadiran ya di mana di bulan ini baginda Nabi Muhammad SAW dilahirkan. Allahu Akbar. Dan sangat seronok kalau dekat kampung tuh ada acara maulid. Kalau dekat sini pun masjid-masjid semua ya mengumandangkan solawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Betapa indahnya ya ketika Rasulullah SAW mengatakan, aku rindu kepada saudaraku. Allah, saudaranya siapa? Bukan para sahabat, bukan yang berjumpa dengan baginda Nabi Muhammad SAW, tapi orang-orang yang tidak pernah berjumpa dengan Nabi tapi cinta kepada Nabi Muhammad SAW. Dan di sini kita bisa melihat guys ya, di Indonesia, di Malaysia, di beberapa negara yang tengah merayakan hari Maulidur Rasul. Masya Allah, Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah kali ini guys kita akan mengaji bersama Ustazah Dr Robiah K Hamzah. Masya Allah, ini anak yang jadi musuh pada ibu bapa. Allahu Akbar. Macam mana nih guys ya, ada anak yang menjadi musuh pada ibu bapa. Nah mungkin ini sebagai ayah, sebagai ibu daripada anak-anak ya teman-teman sekalian yang nonton video ini, maka atau sebagai anak sekarang, maka marilah kita dengarkan seksama. Jangan sampai kita yang sebagai anak ini menjadi musuh kepada ibu bapa, dan jangan sampai istilahnya anak-anak kita nanti menjadi musuh bagi kita semua. Na'udzubillah min dzalik. Tanpa berlama-lama, ini daripada audio kuliah ya teman-teman. Silahkan subscribe, share dan istilahnya komen di bawah ya. Oke, tanpa berlama-lama langsung saja guys kita play videonya. Let's go. Allah akan bagi kita ada 4 jenis anak. Coba simak anak kita. Mungkin dah buat kuliah ke belum, wallahu alam. Okay. Anak pertama, anak jadi trofi, anak kebanggaan. Ini yang paling banyak pada ibu muda. Anak trofi, anak kebanggaan. Walaupun saya tak hafiz, tapi anak saya hafal 30 juzuk. Mak tak ada apa-apa pun, tapi bangganya yang banyak. Anak saya bukan rajin sangat baca pun, tapi dapat 6A-nya memang. Okay. Saya walaupun saya tak pandai sangat, tapi semua anak saya masuk universiti. Ini kita panggil anak trofi. Okay. Bila anak trofi tak dicampur dengan iman, anak itu nanti akan jadi penyakit pada mak ayah. Bukan saja di sini, tapi di sana. Okay. Apalagi yang terlibat rasuah, terlibat macam-macam. Walaupun pangkat besar, gajinya besar, segalanya besar, dosanya juga besar. Dan biasanya tak akan jaga mak dia, sibuk. Itu anak pertama. Sama anak kita. Anak kita yang mana jadi trofi, yang mana jadi kebanggaan. Kedua, anak yang jadi yang paling banyak menyusahkan. Artinya mengambil waktu mak ayah terlalu banyak. Anak apa kita kata, anak-anak yang dilahirkan cacat, yang memerlukan penjagaan mak seumur hidup. Okay. Anak yang Down syndrome lah, anak yang hyper segala benda lah, anak yang tak boleh urus diri sendiri. Jadi kalau mak tak cukup sabar, letih ya. Okay. Mi di kampung dulu jumpa anak mak macam tu. Apa mak dia buat tak tahu, tapi maknya pun dah meninggal juga. Dia mandi sungai kan, dia boleh celup mak anak dia tu, terkapai-kapai mak anak dia. Meninggal anaknya. Okay, sebab cacat, sebab tak mampu nak urus. Pada ada anak yang cacat yang tidak diurus dengan baik, dosanya sepanjang hidup. Anak syurga. Anak syurga. Boleh nampak. Itu kita kata anak yang kita kata yang banyak memberikan tanggungjawab masa dan kesempatan untuk apa maknya mengurus anaknya. Jadi itu kita kata anak yang banyak menyusahkan. Ketiga, anak yang jadi musuh. Mungkin tak semua orang mak faham ni. Anak yang jadi musuh ialah anak yang dari buka mata sampai tutup mata tak ada kerja lain menyakit mak. Menyakit hati, menyakit dengan mulutnya, dengan kelakuannya, dengan perangainya, dengan cara hidupnya. Okay? Anak mak yang 70 ni, dia berhenti menangis bila umi cerita yang 4 ni. Okay? Berhenti cerita yang 4. Anak yang kamu ada sekarang, anak yang puan ada sekarang adalah anak yang jadi musuh. Sakit hati dengan mak. Ini yang sedang berlaku, yang ni kata ada 7 family ni. Yang perempuan yang lagi, yang tanya malam tu dajah 5. Maknya rampas handphone pukul 1. Dia ambil plastik, dia masuk. Dia masuk kepala mak dalam plastik. Kalau tak bagi, mak mati. Dia pecah pintu semua, tombol-tombol pintu semua habis. Dia baling pisau kat mak dia lari duduk dalam kereta. Masa dalam kereta baru telefon Umi nak buat apa. Sampai tu to that extent. Yang pukul-pukul yang lepas sekolah ni memang empuk gitu je lah. Pukul-pukul maki amun gitu. Ini kita kata anak yang jadi musuh. Anak yang jadi musuh pada kita, dia bila diteliti balik, minta maaf banyak sikit je lagi, supaya kita dapat tengok anak kita sebagai apa. Okay, kalau anak tu memang sakit hati, kita tak payah buang masa banyak-banyak. Inilah anak yang Allah katakan jadi musuh aku. Jadi kita boleh tolerate diri kita, kita sabarkan diri kita, bagi kekuatan, kita datang untuk motivasi, kita datang untuk dapat apa-apa bimbingan supaya kita mampu melalui jalan itu. Okay? Mak yang 70 tahun ni sudah menderita dari budak tu mengandung first day. Mengandung bulan pertama muntah hijau sampai 9 bulan sampai dia lahir. Disebabkan kesulitan itu, mak rasa apa? Mak rasa anak ini memang anak yang tidak diharapkan. Susah sangat-sangat. Rupanya masin. Anak itu dari sekolah rendah, dari kecil, dari umur 3 tahun dah bergaduh dengan adik-beradik ni setengah gila. Pergi sekolah rendah, tak nak sekolah ni, tak nak cikgu ni, tak nak baju ni, tak nak. Pergi sekolah menengah, tak nak ambil sains, tak nak ambil keperdagangan, sekejap nak ambil ini. Okay? Dengki dengan kakak, dengan adik. Macam gunung. Apa yang kakak ada mesti kita ada. Kakak dapat belajar ke London, saya nak belajar di London. Keputusannya buruk. Macam mana nak hantar? Akhirnya paksa masuk private school. Ini contoh. Sampailah ke peringkat bekerja. La ilaha illallah. Okay. Beli kereta tak bayar kereta, kereta kena tarik. Ambil hutang dengan Alung, Alung kerja lari balik ke rumah mak. Dia bayang macam mana. Kahwin 3 tahun cerai, berdagang-dagang pompang. Bagi sewa rumah adik dia, tak bayar bil, tak bayar bil api, bil air, tak bayar duit maintenance sampai 10,000. Balik je kat rumah mak dia, tempat di mana mak dia duduk. Sebab itu mak dia kata apa? Doktor, saya tak tahu, saya boleh jadi gila. Sebab saya sudah menderita dengan anak ini dari mula sampai sekarang. Dan ke mana saya pergi, di situ dia datang. Duduk anak nombor 1 dia datang situ, duduk anak nombor 2 dia datang situ. Okay? Dan kebetulan perjalanan perkahwinannya sangat lengat. Sampai rumah dia mortgage, akhirnya tergelelong, terpaksa pindah serta merta. Itu cerita. Maknanya hubungan perkahwinan dia tidak begitu cantik. Jadi kesan besar pada anak ialah anak jadi sengsara untuk maknya. Okay, dia masih ada lagi dalam rawatan, masih lagi buat coaching untuk dia. Sebab dia sudah hilang kekuatan. Okay, disebabkan 4 jenis ini. Okay? Dan di akhirat besok, anak yang trofi ni akan masalah kita. Dulu kita dapat A semua, kenapa tak jaga solat? Kenapa kita buat dosa biar aja? Disebabkan kita nak trofi, disebabkan kita nak kebanggaan. Salah pun tak apa, yang penting pandai kan. Tak solat tak apa, yang penting kan dapat A kan. Dia akan musuh. Okay? Kedua, anak yang ada depan kita tapi tak juga tak taat dengan Allah. Dia sibuk, mak saya sibuk belajar, ngaji, ayah, tetapi saya tak dibawa ngaji saya. Maka salah ke tidak kita? Yang datang kuliah tapi anak tak dapat hasil kuliah. Okay. Yang ketiga, anak yang akan, kalau orang kafir dia kata anak yang dia tidak peduli lagi, tak nak jumpa dah. Orang kafir dia akan jumpa anaknya hanya di dunia. Di akhirat mak bapak tak nak jumpa anak-anak, kerana mereka sangat sibuk memikirkan neraka. Maka kalau boleh biar anak pergi, biar anak yang masuk, isteri yang masuk, aku tak boleh masuk, tak payah masuk. Itu konsep masa kalau orang kafir meninggal. Okay? Dan yang keempat, baru jumpa anak yang memudahkan urusan kiraan maknya untuk masuk syurga. Maknanya anak soleh, anak soleh, soleha, anak soleh, anak soleha, dia dapat masuk awal, tapi dia tak nak masuk, dia tunggu mak dia yang duduk belakang. Masuklah kamu ke syurga. Okay? Saya tak nak masuk selagi mak saya tak habis kira. Mak ayah kamu banyak masalah, dosa banyak, kiranya banyak, belum selesai, jauh dia kat belakang. Ya Allah, dengan hasil didikan mak aku, ayah aku jadi begini, begini, begini. Mohon dimudahkan urusan kiraannya, diringankan kiraannya untuk dia boleh masuk syurga, supaya aku boleh masuk. Jadi anak kita yang mana? Daripada empat ini kita nak, ada tak dalam kepala kita pelannya untuk melahirkan anak yang macam ni? Sebab itu jangan mengeluh kalau anak meragam, jangan mengeluh kalau anak jadi beban, dan jangan tolak anak yang jadi musuh. Doanya kena banyak, usahanya kena kuat, semangatnya kena kuat, hubungan dengan Allah kena kuat, ngajinya kena kuat, doa kena kuat. Sebab setiap anak itu kalau doa mak ayahnya tidak pernah terhijab. Tapi bila dah terlalu siksa, rata-rata anak yang jadi musuh adalah anak yang tidak not ready tu, tidak bersedia untuk diterima. Okay, yang satu kes dia mengandung, suaminya buat hal, dia naik atas meja, dia terkejut. Makan putik nenas, katanya dapat petua, makan putik nenas campur apa entah bendanya lagi untuk gugurkan anak. Tapi izin Allah, anak tu tak gugur. Dari lahir sampai ke sudah, anak itu jadi sangat jadi musuh. Semua tak kena, semua tak kena. Sampai belajar di UiTM satu semester, dia tu lari kerja kat naik kelas. Dari Ipoh Pening, buka tudung semua, pakai rambut pang semua ni, bekerja di naik kelab. Abangnya kalau 6 bulan cari, pakai FB tak dapat. Rupanya kerja naik kelab, maka naik kelab ni ada bouncer yang tak boleh masuk, jadi kita tak dapat masuk tengok siapa yang di dalam dan sebagainya. Maka anak ini akan terus jadi anak yang menggugah keimanan kita. Kalau kita tak kuat dengan Allah, kita manusia yang paling menderita. Sebab itu semak balik anak kita, tolong angkat balik doa, ya Allah, jangan jadikan anak aku ini musuh aku di dunia dan musuh aku di akhirat. Ini yang sedang menghadapi, sampai dah kadang-kadang nak stuck kepala. Okay, bila mak nak lari, saya kata tolong ambil kira, fikir banyak kali. Kalau ada mak kampung, ada dia pun anak tak tuala, tak ada macam ni. Saya dah tak mampu tengok, dah tak mampu kena maki hamus, tak mampu kena pukul, dibaling segala benda. Okay. Yang terakhir kemarin, anak bes, anak ngamuk tak pasal-pasal, habis daripada UiTM. Okay, mengamuk, baling segala benda juga. Okay, baling segala, anak 21 tahun. Okay, dia dah dapat sakit jantung, dia sudah kelar lengan dia habis semua dah. Commit suicide dia dah berpuluh-puluh kali semasa di kampus. Hanya sebab maknya, ayahnya tak bagi balik masa cuti semester ke, cuti study leave ke. Kemudian ayahnya pernah keluarkan, ayahnya tak bagi dia masuk naik public transport. Tapi bila diminta ayah ambil, ayah mengeluh, menyusahkan sajalah, no, habis duit, macam duit minyak lah, begitu begini. Pada anaknya dia melaka je. Okay? Sebab itu bila menghurai balik apa yang anak cerita, mak ayah meraung, menyesal kerana tak ada mak ayah dalam hati anak. Allah. Saya tidak akan kongsi apa-apa lagi dengan mak ayah saya. Saya tak pernah rasa mak ayah saya ini orang yang membantu buat hidup saya. Oh, jangan main-main. Akhirnya dia dapat boyfriend, siang malam keluar dengan boyfriend. Okay, jadi maknya kata, doktor saya nak tahan macam mana, nikahkan aja. Doktor tengah study 2 tahun lagi. Ini contoh kekuatan. Mudah-mudahan sedikit perkongsian ini untuk kita menyemak balik, PKP ke tak PKP ke, tapi dengan Allah tetap sama. Baik kita tidak melahirkan 4 anak yang kita nak, yang 3 tadi tak nak. Yang kalau tak kira kita dapat anak cacat, syukur alhamdulillah. Sebab itu juga anak syurga, laluilah dan dekatkan diri dengan Allah dan minta Allah doa. Ini minta kita doa dengan Allah supaya kita mudah. Maka kita kata bergantung pada Allah adalah merupakan satu nikmat bahagia terbesar. Melepas ketergantungan pada Allah merupakan tempahan kesengsaraan. Sebab itu sekali lagi kita kata, kalau kita duduk, kita gantungkan seluruh masalah. Okay? Biarlah aku bertindak tak ada orang lain yang aku telah menciptakannya sendiri. Bila kita serahkan urusan itu kepada Allah, insya-Allah kita akan dapat bantuan dari Allah secara langsung. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jazakillah Ustazah Dr. Robiah Hamzah ya teman-teman sekalian. Masya Allah, dan na'udzubillah, semoga kita dijauhkan daripada anak yang jadi musuh kepada ibu bapa. Dan bersabarlah apabila ada mempunyai anak-anak syurga. Jadi memang harus ketebalan imannya, ketebalan kesabarannya harus besar ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga istilahnya buat orang tua tetap didik yang pertama itu adalah tauhid, yaitu mendekatkan diri kepada Allah, mengenal Rasulullah ya. Jangan jadi anak nanti itu anak yang trofi, kata dokter tadi. Anak yang trofi itu yang kita bangga-banggakan tapi kita tidak mendidik tentang agama, hingga nanti menyusahkan orang tua ketika anaknya sudah menjadi perdana menteri, menjadi presiden, menjadi raja, menjadi menteri dan lain sebagainya, dan mereka melakukan kecurangan-kecurangan, hal-hal yang haram seperti itu. Maka yang dapat juga orang tuanya, karena orang tuanya tidak mendidiknya dengan baik ya. Na'udzubillah min dzalik, semoga kita dijauhkan daripada hal ini. Oke, itu saja video kali ini. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah menonton video ini, dan ilmu yang sangat bagus sekali ya daripada Ustazah Dr. Robiah Hamzah ini guys ya. Jangan lupa guys, like, share, komen, dan subscribe kepada Audio Kuliah. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Oh iya, buat teman-teman semua, di channel ini sudah ada banyak fitur ya teman-teman. Jadi ada super tank yang ada gambar love di bawah itu. Teman-teman boleh belanja kopi ataupun teh buat saya guys ya. Dan juga teman-teman sekalian ada fitur join juga. Jadi teman-teman sekalian kalau join di channel ini, bisa nanti istilahnya teman-teman mendapatkan video yang terbaru dari saya dan menonton lebih awal. Jadi teman-teman itu sebelum yang lain nonton, teman-teman udah bisa nonton tuh, karena teman-teman sudah join di channel ini. Dan juga ada fitur istilahnya join itu untuk sedekah ke pondok pesantren. Jadi teman-teman bisa juga mendapatkan itu. Oke, terima kasih, sampai jumpa video selanjutnya. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.